Lee Kuat Tiong dari Universiti Malaysia Sabah berpandangan, mustahil untuk parti dalam kerajaan perpaduan mengelak pertembungan sesama sendiri pada PRN Sabah. Ini kerana katanya, kerjasama di Putrajaya membabitkan semua parti kecuali Perikatan Nasional berbeza di Sabah apabila UMNO dan Warisan membarisi blok pembangkang. Lee berkata demikian mengulas hasrat Naib Ketua PKR Sabah Raymond Awar yang mahu semua parti dalam kerajaan perpaduan persekutuan tidak bertembung sesama sendiri, sebaliknya bekerjasama pada PRN Sabah dijangka tahun depan. Memetik sumber, kerjasama itu tidak akan membabitkan Gabungan Rakyat Sabah dan mungkin turut disertai Warisan dan Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat, semuanya menjadi sebahagian komponen kerajaan perpaduan diketuai Anwar Ibrahim. Bill Cebala juga dari UMS pula berpendapat pertembungan itu dapat dielakkan jika parti dalam kerajaan perpaduan bertanding di kerusi dimenangi. Namun, beliau percaya ia sukar untuk direalisasikan. Ujarnya, banyak kerusi bertindih selain parti mahu bertanding banyak kerusi supaya berpeluang mengetuai pentadbiran kerajaan Sabah selepas pilihan raya.